speed tak boleh, main apa tak boleh. Tapi kan, macam mana? Dia tak boleh rasa air tu menang off. Macam tu boleh buat tak? Alhamdulillah ya. Kalau kalau kau nak pilih, jangan kalau tengok sudah. Kalau saya tahu dia, dia rasa tahu kalau kau belanja kan, kata hari yang hari kau peak, hari yang kau off. Dia, yeah. Kau tak pernah tak apa. Dia kalau lagi pernah, dah pernah pun kasi spesial lagi. Fetish. Yang tu, dari tu yang main kanan dia dekat kau punya rest kau, makan kau. Makan dari sebelum tu. Makan dia tak boleh. Duduk. Aku tak boleh tak. Itu yang kau punya mental. Emosi. Dia macam dalam tu, dia ada dua je. Dia pun fikir masalah. Oh, tak5, 4, 3, 2, 1, time.